bersama saya Syakila dalam hashtag Sejuat Siri 4 Episod 3. Untuk tangga yang ketiga, kita ada aircon dari jenama Action. Mari kita kenal-kenal dengan aircon brand Action ni. Action ni adalah anak syarikat kepada Daiki. Seperti jenama-jenama lain, Action tak ketinggalan juga untuk mengeluarkan beberapa pelbagai siri seperti ABO series yang menggunakan gas R32. Gas ini yang terbaik tau. Bukan tu saja, Action juga telah memperkenalkan fungsi terbarunya iaitu Action Mobile App yang membolehkan kita mengawal aircon dengan menggunakan handphone sahaja. Seterusnya, untuk tangga yang kedua, kita ada brand Daikin. Mesti tuan-puan pernah dengarkan brand Daikin? Daikin ni brand yang berasal dari Osaka, Jepun. Ada banyak model yang dikeluarkan oleh Daikin. Misalnya, FTK dan FTV series, iaitu aircon inverter dan inverter yang mempunyai fungsi terbaru diperkenalkan pada tahun 2020, iaitu fungsi smart control. Smart control ini membolehkan kita mengawal aircon di mana sahaja kita berada menggunakan handphone sahaja. Duduk jauh pun masih boleh kawal aircon tau. Best kan Daikin ni? Nak tahu lebih banyak maklumat lain berkenaan aircon Daikin ni? Tunggu siri seterusnya.